Waktu roh dah sampai di kerongkongan, Arab panggil ghargharah. Ror, Arab panggil ghargharah, Ror, dia bunyi. Ada yang bunyi kuat, ada yang bunyi perlahan, ada yang tak bunyi langsung. Ada bunyi. Ambil pandang, ni sini. Malaikat maut dia nak dia nak cabut semua. Roh yang telah pun bercantum dengan tulang belulang, darah dan daging kita, roh itulah yang nak ditarik keluar bahwasanya ketika itulah buat kali pertama kita akan melihat alam ghaib Wahai malakul maut man baqi siapakah yang berbaki di kalangan yang bernyawa Malaikat maut sebut walaupun Allah Maha mengetahui Malaikat Mu' pun jawab, Ya Allah, Baqita antal hayyul ladhi la yamud. Telah berbaki kamu, wahai Tuhan, yang maha hidup dan tidak akan mati selama-lamanya. Baqiya Jibril, Baqiya Israfil, Baqiya Hamalatul Arsh, wa Baqitu Ana. Yang masih hidup lagi ialah Jibril, Mikail, Israfil, dan penanggung penanggung aras yang berjumlah 8 orang. Aras ada 8 malaikat. Setiap malaikat penanggung aras lebih besar dari Jibril alaihissalam. Cerita malaikat tak lama sangat sejam setengah. Nak dengar? Habis dah lagi 5 minit je. Malaikat <tell> apa? Saya lebih sikit Subhanallah Penanggung aras 8 orang Kata malakul maut berbaki sekian-sekian Allah arah malakat maut Pergi cabut nyawa Hamalatul arsh Yang 8 tadi Pergilah malakul maut Dia cabut nyawa hamalatul arsh Subhanallah Ke 8-8 Siapa berbaki Israfil Allah Ta'ala sebut Wahai Malakul Maut Iqbit ruha Israfil. Pergi cabut nyawa Israfil. Dicabut nyawa Israfil. Man baqi? Baqi Mikail. Cabut nyawa Mikail. Siapa yang berbaki? Jibril. Cabut iqbit ruha Jibril. Cabut dicabut ruh Jibril. Tentang jangan tanya iblis susah Iblis daripada sangka kala pertama tadi mati awal lagi. Iblis, syaitan, jin manusia akhirnya yang berbaki ketika itu hanyalah malakul maut yang bernyawa maka kata Allah iqbit ruhaka ya malakul maut cabut nyawa kamu wahai malakul maut dia pun cabut nyawa dia Setelah di dalam wujud ini tuan -tuan, Tiada lagi yang bernyawa Dan berbakilah Allah yang maha hidup Dan tidak mati selama-lamanya Lalu Allah berkata Anal jabbar, anal jabbar, anal jabbar Nak terjemah apa jabbar Berkuasa, berkehendak, Limanil mulkul yum tanya Allah. Kerajaan dan kekuasaan milik siapa? Cuba jawab. Allah tanya ketika itu. Waktu itu memang tak ada siapa pun yang mendengar. <coughs> Tapi Nabi cerita kisah ini. Lalu Allah sendiri menjawab Lillahil wahidil qahar Kerajaan dan kekuasaan adalah milik Allah Al-Wahid yang Esa Al-Qahar yang Maha Perkasa Cerita yang botol tadi ni Nazak Bila sampai waktu dia Allah pun arahkan Malakul Mut Untuk turun Kenapa saya kata turun Sebab tempat tinggal malaikat Ialah Langit Sampai malam ni kau Ustaz Ya Sehingga malam ini Maskanul malaikah As-samawatus sabah Tempat tinggal seluruh malaikat adalah langit satu sampai langit tujuh Bila ada malaikat yang bertugas Dia akan turun ke bawah Dia akan turun Langit ke berapa pun dia akan turun Sebab tu Jibril pernah duduk dengan Nabi Muhammad Waktu tu Jibril dengan rupa paras manusia Jibril rupa paras manusia Pintu langit terbuka Jibril pun tengok Jibril kata Wahai Muhammad Malaikat ini tak pernah turun Sejak dia diciptakan Jibril tengok Dia kenal lah Kesemua Dia ketua malaikat dia kata wahai Muhammad Malaikat ini tidak pernah turun Semenjak dia diciptakan Kemudian malaikat itu turun Turun, turun Dia berupa dengan rupa manusia Malaikat itu Ini adalah kitab akidah Akidah kita Akidah asyairah kita Dia turun Dia berupa Dengan rupa manusia Dia pun datang Tak tu je lah cerita Panjang itu cerita dia Apa yang berlaku Yang tu cari sendiri tuan-tuan, dia ni sakit nazak sampai saat dia mati malaikul maut pun datang apabila malaikul maut datang dia tidak datang bersorangan malaikul maut akan datang dengan satu kumpulan sama ada kumpulan itu adalah kumpulan malaikat rahmat insyaallah untuk kita semua ataupun malaikat maut akan turun dengan sekumpulan malaikat azab wal iazubillah untuk orang kafir ataupun orang fasik dan munafik Islam tapi petang-petang pakai seluar pendek Islam tapi masih lagi berjudi Islam tapi berurusan dengan riba sudah berpuluh-puluh tahun fasik fasik bila malakul maut datang dia akan berada di kepala tuan, -tuan tak perlu kosongkan kan, kawasan tu sebab dia berada di alam lain ha, lagi duk buat adat baru kosong kosong ni, ni, ni ni kosong malakul maut nak duduk banyak cantik ingat bes ingat besar untuk seorang kah Nabi sebut dalam hadis sahih, Malakul Maut akan turun dan dia akan berada di kepala. Di belakang dia satu kumpulan, satu je kumpulan. Bertindih-tindih para malaikat sampai ke langit. Sama ada padukan malaikat rahmat atau pasukan malaikat azab. Bila sampai masa, Malakul Maut pun akan cabut nyawa tadi. Dia akan mula tarik dan roh akan mula kosong daripada bahagian sini tarik di sini roh akan mula kosong daripada bahagian kaki bila tarik dia sakit dan ketika dia rasa sakit mati dia tahu wa dhanna annahu al-firaq dia yakin inilah kematian dia tahu ni mati dia, bila dia mula rasa sakit satu badan tu dan kaki dia kemula kosong tuan tengok, tengok ni air ni kau bagi air nak habis dah pula air ni seperti roh kalau bagi banyak sikit cantik lah nah, dia seperti roh bila roh ni keluar dia akan mula kosong di kaki kita akan rasa kosong di kaki tu, kaki tak boleh gerak atas atas masih lagi boleh ni tangan masih boleh kemudian roh tu akan bergerak naik ke atas dia kosongkan kawasan lutut ke bawah Dia kosong kawasan pinggang ke bawah Sakit tak? Sakit Sakit tetap sakit Sekejap atau lama Husnul khatimah Sakitnya sekejap saja InsyaAllah Kosong sampai sini Kemudian ruh naik Seperti yang saya sebut tadi Ruh itu keluar dengan laju dan mudah sebab dia pun merindui Allah sangat merindui Allah dia keluar laju ni kemudian bila dia sampai di sini dia bunyi ha, maksudnya ya. dah sampai di sini tuan-tuan dengar ada adik-beradik saudara mara yang dah nazak pergi duduk di sebelah duduk di sebelah tengok bagaimana orang sakaratul maut mengisafkan orang-orang yang beriman sebut di telinga ibu dan ayah kita perlahan-lahan la ilaha illallah kata antu je jangan laju-laju sebab orang yang mati ni seolah-olah dia berada di tengah lautan yang luas apa sahaja yang dicampakkan ketika itu Dia akan meragut dan merampasnya Dia akan ambil Kalau waktu dia tenggelam timbul di lautan yang luas Itu perkataan yang dia dengar Iaitulah ia, la ilaha illallah Maka perkataan itulah yang akan dipegang Dan disebut oleh hati dan mulut dia Bila tengok nazak Boleh tahu tuan-tuan Bila tengok nazak ni kita Kan Bisik di tinggal dia Jangan paksa dia sebutlah ya, sebutlah ya. Bukan dia nak boleh sebutlah bila ya, tengok muka kita dia, dia dah tak berdaya dah waktu tu. Hati dan mulut dia akan perlahan sebut. Dan waktu tu dia dah tak boleh ingat apa dah. Kecuali lah bantuan-bantuan yang diberikan di sekeliling dia. Dengan sebutan laqinu mautakum sebut di telinga orang yang hampir mati dengan perkataan la ilaha illallah berhenti sekejap lama sikit sebut pula kemudian roh pun keluar waktu roh dah sampai di kerongkongan Arab panggil ghar ghar panggil gara-gara dia bunyi ada yang bunyi kuat ada yang bunyi perlahan ada yang tak bunyi langsung ada bunyi ha eh, bunyi lain duduk sini malaikat maut dia nak dia nak cabut semua roh yang telah pun bercantum dengan tulang belulang darah dan daging kita roh itulah yang nak ditarik keluar roh tu sakit Apabila roh telah sampai di kerongkongan Ketahuilah Saya dan kita semua Saya dan kita semua Bahawasanya ketika itulah Buat kali pertama Kita akan melihat alam raib Yang selama ni kita kita dengar Al-lazina yu'minu nabil raib Orang beriman itu ialah orang yang mempercayai dengan alam dan urusan yang raib perkara-perkara ghaib. Right. Waktu roh sampai di kerongkongan, ghorarah, waktu itulah mata kita akan ikut roh sebab tu orang meninggal dia dia, dia dia tengok ke mana? Nabi sebut apabila roh itu keluar tabi'ahul basar, hadis tabi'ahul basar, mata dia akan tengok di sini. Sebab malaikat maut duduk di sini. Sebab tu dia lihat roh dia. Ke sini sebab tu orang meninggal dia tengok situ. Orang meninggal mata dia, dia akan tengok sini sikit ke arah atas sedikit. Sebab roh dibawa ke atas, bukan ke atas sana, ni ni di kepala tu. Kan dia duduk macam tu, maka mata dia akan tengok ke sini sikit macam tu. Yang ni Nabi sebut dan memang itu yang kita tengok. Waktu itulah kali pertama melihat malakul maut sekiranya kamu melihat malakul maut datang dalam rupa paras yang berseri-seri Maka ketahuilah mati kamu adalah husnul khatimah Yang tu ya Saat pertama roh kita keluar daripada tubuh kita Ketika roh melintasi kerongkongan kita Waktu itu kita mula menatap wajah malakul maut Seandainya wajah itu senyum kepada kita datang dengan rupa yang berseri-seri ketahuilah mati kita adalah mati husnul khatimah dia dia bukan mengerikan tuan tak tidak mengerikan memang sakit tubuh kita sangat sakit kita sangat sedih waktu tu persoalan yang keluar pelbagai persoalan yang keluar ni kematian ke kita pun tengok tubuh kita waktu tu kita masih boleh melihat ruang bilik kematian kita Soalan mari macam-macam ni Macam mana dengan anak, anak kita Macam mana dengan tanah kita Kalau orang beriman Oh dah tak boleh dah pegang Quran Tak boleh dah nak bersedekah Ya Allah Inilah kematian Itu orang beriman Orang yang husnul khatimah Dia keluar dalam keadaan dia sakit Semua orang akan tertanya-tanya Ni mati ke? Oh ni mati Kesemua orang ustaz apa pun dia Dia akan tertanya ini mati Dia akan merasa sedih Mesti teringat tuan-tuan Semua memori dunia datang waktu tu Dia terasa sedih Teringat macam mana itu Macam mana ini apa. Waktu tu Malaikat rahmat yang ramai yang tadi Nabi sebut Bi wujuh Kesemuanya mereka datang dalam keadaan wajah yang berseri-seri senyum kepada kamu sambil mereka sebut Allah tak khaufu wa la tahzanu. Aziz saya tak baca pada awal surah Fussilat ayat 30. Innal ladzina qalu rabbuna Allah orang yang menyebut Tuhan aku Allah Tuhan aku Allah Thumma staqamu Kemudian dia berterusan melakukan ibadah kepada Allah Ketaatan kepada Allah Sampailah dia wafat Tatanazzalu alaihimul malaikah Para malaikat rahmat akan turun dengan bilangan yang ramai Apa mereka sebut? Tuan-tuan yang ni hari pertama Ayat pertama Yang tuan-tuan akan dengar daripada mulut malaikat rahmat pasukan malaikat rahmat sekiranya mati kita husnul khotimah apa para malaikat ni ramai-ramai sebut datang kepada kita yang waktu itu berbentuk roh alla takhafu jangan takut wa la tahzanu jangan sedih jangan takut jangan sedih kematian kamu baik kamu akan dilayan oleh Allah dengan baik Ahli keluarga kamu jangan risau. Kamu latih mereka dengan iman. Anak-anak kamu kamu dah ajar baca Quran, jangan risau. Kamu kan orang baik. Dia tak risau. Dan memang dia tak risau dah dengan anak dan isteri dia. Dia dah tinggalkan seorang isteri yang tutup aurat dengan sempurna. Dia dah tinggalkan anak-anak yang tak pernah tinggalkan solat walaupun dia tak lihat anak-anak itu. Malaikat datang berbondong-bondong Bilangan mereka tersusun-susun Sampai ke langit datang pujuk dia Ni tak payah risau Kamu orang baik Tak payah sedih lah Ni kita nak pergi tempat tempat yang Tempat seronok Barzah Rautotun min Riyadil jannah Barzah Satu taman daripada taman syurga Barzah Untuk orang yang mati Husnul khatimah Waktu itulah buat kali pertamanya kita akan melihat roh kita. Macam mana roh tuan? Wallahu a'lam. Saya pun tak tahu, kita semua tak tahu. Kita akan melihat roh kita buat kali pertama. Nabi kata roh itu akan berada di tangan malakul maut lalu dibawa pakaian daripada syurga, pakaian syurga. Dibalut roh itu. Dan dibawa wangi-wangian syurga dilumur pada roh itu maka semerbaklah bau itu daripada langit pertama sampai langit ketujuh wangi lalu dibawa roh itu ke mana tuan-tuan bukan ke barzakh naik ke langit naik ke langit satu langit dua langit tiga sampai ke langit tujuh Allah SWT berfirman simpan buku amalannya di illiyin kalla inna kitabal abrari lafi illiyin illiyin ialah nama tempat sekiranya orang itu salih buku amalannya di illiyin Selepas langit tujuh Allah pun sebut simpan buku amalannya di langit di aliyin dia ni orang baik kembalikan dia di sana sana tu di mana tuan-tuan sana itu di bumi dan di sanalah dia akan pergi ke alam barzakh di mana sebetulnya barzakh wallahu alam roh itu akan turun langit 7 6 5 4 3 2 1 turun maksudnya tinggi ustaz ya tinggi sangat jauh ya sangat jauh dan roh perjalanannya sangat laju semua akan lalu tuan-tuan semua orang akan lalu dibawa diturun ke bawah orang pun angkat jenazah kita tadi mandi kafan bawa ke masjid disolatkan kemudian dikebumikan Setelah dikebumikan sekira-kira seekor kambing disembelih, dilapah dan dibahagikan dagingnya, maka akan turun kepada kamu malakul malaikat apa? Mungkar dan Nakir. Berapa tempoh dia? 19 kambing dilapah dan dibahagikan. Tentu 920 dah ni. Minta maaf lah Kau berhenti tu sekarang ya? Ha? Malaikat mungkar dan nakir akan turun Dan Nabi sebut Ni hari pertama Dia panjang Saya pendekkan Pada hari pertama itu Setelah semua pulang Kalian bahkan mendengar bunyi tapak kasut yang meninggalkan tanah perkuburan. Dengar. Ada perkara yang didengari oleh orang yang berada di alam barzakh. Antaranya itu hadis tu jelas, hadis tu hadis sahih. Nabi kata kalian mendengar bunyi tapak kaki orang-orang meninggalkan tanah perkuburan lalu turun mungkar dan nakir. Apabila turun mungkar dan nakir tak cerita, cerita dah lah Dia punya sifat dia sebagainya Dia terus tanya soalan Man Rabbuka Siapa Tuhan kamu Waktu tu yang akan jawab Ialah amalan kita Bukan ilmu pengetahuan kita Maka orang yang mati Husnul Khatimah Akan menjawab dengan mulut yang lancar Rabbi Allah Tuhan aku Allah Ma dinuka Apa agama kamu dinial Islam, agama aku Islam. Siapa lelaki yang diutuskan kepada kamu? Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia boleh jawab. Habis dia jawab tiga empat soalan, malaikat munkar dan nakir pun pergi. Habis, habis soalan. Sesi soal jawab. Ada pendapat ulama sebut selama 3 hari di soal ada yang sebut selama 40 hari dan begitulah beberapa pendapat kemudian malaikat mungkar dan nakir pun pergi dan tak kembali. Lalu roh ini pun dibawa ke taman taman syurga. Maka hiduplah dia di taman syurga dia berjumpa dengan roh-roh yang lain. Ramai yang semua roh yang kenal dia ni haji ni datang umum Loh Haji Ma'i meninggal dah Haji Ma'i berkata, Hang lagi awal Yang tu saya punya ayat nah, Bukan hadis tetapi yang Rasulullah beritahu Dia akan berjumpa dengan roh-roh lain Roh-roh lain akan datang mengerumuninya Yang kenal dia Untuk apa? Untuk tanya anak dia Tanya anak dia Nak tanya rumah dia Nak tanya roh-roh lama datang macam mana isteri saya lepas saya mati okey ke dia Haji Ismail eh, baru mati tu kata Alhamdulillah dia pun dah nikah lain dah <Ru> contoh hak <Sat> tu saya bukan hadis subhanallah sembang bersembang maka hiduplah dia di alam tu barzah hidup orang yang su'ul khatimah tadi cabut roh nyawa sakit dia pula tak mau keluar daripada roh dia berlari-lari dia daripada roh tadi daripada dalam tubuh tadi bila malaikat mau tarik nyawa dia berlari tatafarraqur ruhu fil fil jasad kata nabi berlari hingga berpecah-pecah roh dia di dalam tubuh dah sakit lagi sakit lagi sakit Tapi tak mau keluar dia benci dia berjumpa dengan Allah dan Allah juga benci dengan dia lalu direntak direntak kemudian berada di tangan malaikat kali pertama roh dia sampai di sini dia pun tengok wajah malakul maut datang dengan wajah yang ganas ketahuilah dia mati dalam keadaan suul khatimah habis dia Kemudian kesemua malaikat yang datang adalah malaikat azab Kesemuanya berwajah hitam melegam Kata Rasulullah Sudul wujud Ketika kalian melihat malaikat-malaikat yang mengeringi malaikul maut itu Dalam keadaan wajah yang hitam Ketahuilah mereka adalah kamu Kematian kamu adalah kematian Su'ul khatimah Habis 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 dia Tak ada peluang Lalu dia dibawa ke atas Macam biasa Naik ke langit bila sampai di langit pertama, pintu langit itu dalam keadaan ditutup dan tidak dibuka oleh malaikat. Kata malaikat, dia tidak diundang ke sini. Habis dia. Lemparkan rohnya ke bawah, lempar. Lalu dilempar dengan penuh kehinaan setelah dihalau oleh Allah dan para malaikat daripada langit. Orang yang mati su'ul khatimah, orang fasik orang munafik orang kafir semua tak boleh naik langit pertama pun tak lepas fatahwi bihir rih fi makanin sahiq roh itu dilempar dengan laju turun ke bawah dengan penuh kehinaan turun dikembalikan ke alam barzakh datang malaikat mungkar dan nakir lalu malaikat pun bertanya man rabbuka siapa tuhan kamu amalan dia tak boleh jawab Nabi sebut dia kata ha ha duit itu ha tu Nabi sebut tuan ada dalam hadis ni hadis sahih ni bila dia disoal man rabbuka siapa tuhan kamu dia kata ha la adri aku tak tahu lalu dipukul yang mana pemukul besi itu sekiranya diletakkan di atas sebuah gunung berkecailah gunung yang besar itu Gunung berkecai tuan-tuan Tubuh Bercantum tubuh Tanya lagi Man Rabbuka Siapa Allah Tuhan kamu Tak boleh sebut Mulut dia tak boleh sebut Dia tak boleh sebut dua perkataan Rabbi Allah Dua perkataan je Menyesal dia Menyesal dia Lalu dipukul Kemudian di, dia diseret ke Ke alam barzakh ke satu lubang daripada lubang neraka bermula dah siksaan dia di situ antara bentuk siksaan kata Rasulullah aku tengok dengan mata kepala aku sendiri nabi tengok dalam mimpi dan mimpi para rasul itu adalah wahyu nabi kata antara bentuk siksaan di barzakh ialah satu orang dihempapkan kepalanya dengan batu besar sehingga berkecai batu berkecai kepalanya Lalu bersambung kepalanya sakit tadi sakit tuan, tuan sakit pecah dan hancur kepala. Lalu bersambung kepalanya. Lalu malaikat datang dihempaskan lagi batu besar ke atas kepalanya, hancur kepalanya. Nabi kata begitulah diulang sambung kepalanya sampai kiamat. Sampai kiamat. Inna Lillah wa Inna ilaihi Rajon. Sama-sama lah kita melakukan persiapan. Saya rasa sekadar tu dulu insya-Allah untuk malam ni. Nah, no? Tok imam pun reling sekarang dah tu. Nah, no? setengah jam dah ni. Entah <gaduh> nah, no? tak tu dulu ceramah ser ringkas kita tentang barzakh. Semoga kita semua yang atibar daripada apa yang saya sebut dan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah insya-Allah. Lah hadza astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.